Duduk. Duduk. Lenggah. Iya. Manisnya anak mama. Apa? Nih, sini. Nih. Bosen. Dah. Diriin sini ya. Udah, duduk lagi. Duduk. Lenggah, duduk. Berat kan? Berduduk sini, mama duduk. Ini, berduduk mama sini, sini. Nih, taruh. Lenggah, lenggah. Waduh, pinter. Masuk ya, masuk. Payung maning. Dah. Berat sayang nih berat. Sini sini taruh. Sini. Lunggu. Duduk. Duduk. Ya ampun, ampun mereka.